tengok tuan-tuan ketika Islam menetah 500 tahun di sini keamanan yang sangat-sangat indah sebaik saja satu hari saja mereka telah berpisah daripada juga, juga, juga. mereka telah dibunuh ramai hanya satu hari dalam konteks ini 8000 dibunuh pada tahun 95 dan cukup menyayat hati tuan-tuan setiap kota bosnya dibunuh kanak-kanak orang tua dewasa habis dibonos yang terselamat datang kita bawa ke negara kita sebahagiannya dan negara lain tidak mengambil mereka muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah Alhamdulillah min Alhamdulillahi min As-salatu as-salatu as ala syafi'i Amin al Wa alihi wa sabi'i ajarin Amin -am -am. Yang saya maklumkan Tuan Imam Tuan Muhammad. Seluruh Yang tak kuasa musim, musim Yang di Ramadhan Allah sekalian Alhamdulillah Kita sudah Dalam bulan Muharram Tahun baru Dan malam ini Sudah 11 Muharram sebenarnya dengan Tahun baru 4.14.45 Dan Marilah kita kenang Sahih Madinah Yang diletakkan oleh Rasulullah Untuk menyatukan tanggungjawab Pondok Madinah dan kita bandingkan Dengan piagam bahasa bersatu Kita mulakan dengan ayat surah Al-Anfal Al-Zubillah Syaitan, Al -Syaitan Al Rajim Innal ladhina amanu Wahajaru hajaru wa jahadu bi amrihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladhina awanu nasru ulaika udhum awliya'u Waladina amnu walam yuhajiru malakum mi walidihim min syait Hatta yuhajiru Bayna istasarukum fi din wa'alaikum al-nasru ala kumin Illa ala kumin bainakum wa bainahum nisaqa Wallah bima ta'amun al-basir Surah al-Nazim Sesungguhnya mereka yang beriman Dan berhajrah Serta berjihad dengan hati mereka Dengan jiwa mereka Dalam di jalan Allah Dan mereka yang menolong mereka yang membantu dan menolong Mereka itulah sebahagian daripada Pembantu yang lain Dan orang yang beriman tetapi belum berhajirah Maka tiada bagi mereka Sebarang pelindungan Sehinggalah mereka berhajirah Dan sekiranya mereka Minta tolong kepada kamu Dalam agama Maka hendaklah kamu menolong mereka Kecuali di antara kamu dan mereka Ada perjanjian dan Allah mata amalul basir dan Allah Maha mengetahui dengan apa yang kamu lakukan. Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. Inilah ayat jurah barangkali yang kita kenal sepanjang setiap tahun. Peristiwa agung umat Islam, negara umat Islam terbentuk dan Mekah ialah kuasa keimanan, akhlak dan Madinah ialah kuasa pembentukan negara Islam yang pertama. Dalam konteks ini apabila Rasulullah sampai ke Madinah Madinah ialah penduduk yang sangat majmuk. Inilah gambaran ketika awal bagi Rasulullah di Madinah. Terdapat berbagai-bagai kaum. Terdapat Bani Konoqa, kaum Yahudi. Bani Qurayzah, Yahudi. Aus, Hazrash, Nadir. Dan Rasulullah siap satukan mereka. Dengan sahibah Madinah. Agama adalah bebas tetapi tanggungjawab apabila Madinah diserah. Tanggungjawab individu yang diletakkan dalam sahabat Madinah cukup indah masyarakatnya sangat majmuk dan kita lihat Aus dan Khazraj dua kaum Arab yang awal di Madinah juga terbahagi pada banyak kaum yang lain di sini kita lihat beberapa belas kaum Aus dan Khazraj yang setiap sepera disatukan dengan satu sahifah dengan satu perjanjian sama ada ada Al-Muhajirin yang datang daripada Mekah bersama Rasulullah ataupun golongan ansar yang telah beriman dan menolong menerima golongan al-muhajirin dan kaum-kaum lain yang sangat kompleks. Inilah suasana ketika Baginda Rasulullah sampai ke Madinah. Dalam konteks ini Rasulullah selepas mensedarakan antara al-muhajirin dan ansar Baginda Rasulullah telah meletakkan satu perjanjian yang disebut sebagai Suhaqah Madinah. Dan inilah perbagaan pertama yang diletakkan di atas dalam negara Islam bahkan dia menjadi contoh kepada perbagaan seluruh dunia sebab inilah perbagaan pertama yang diketahui, ditulis, yang tertulis dalam kotak ini sebahagian daripada kandungannya saya baca sedikit untuk memberikan gambaran pada kita bagaimanakah Rasulullah sebagai pemimpin tertinggi Al-Quran sebagai rujukan utama dan sekiranya terdapat perselisihan maka Allah dan Rasulullah tempat rojokan terakhir. Perjanjian ini dimulakan dengan ayat Hazah kitab min Muhammadin Nabi Rasulullah. Wa Hazah kitab bin, Nabi, bin, Muhammadin Nabi Rasulullah bin Al Mu'min wal Muslimin min Quraish. Inilah perjanjian yang diletakkan oleh Rasulullah. Di antara mukmin dan muslimin daripada Quraish, mereka mereka yang muhajirin. Wa ahli yasrib wa nita mahum, wa ahli yasrib wa mahum. Berserta dengan orang muhajirin yang menerima bagi Rasulullah dan para sahabat serta mereka yang bersama berjihad bersama Rasulullah innahum ummatun wahidah mereka adalah umat yang satu tidak berpisah perpaduan yang hakiki yang diikat dengan iman dan takwa min duninas selain pada masya al muhajirun min quraish ala rawatishim ya bainahum dan orang muhajirin yang datang berjirah ke Madinah mereka bersama dengan kepulauan mereka Ya ta'akalu bainahum dan sekiranya ada urusan hutan darah mereka lah yang menanggung tanggungjawab di kalangan kaum mereka. Wa hum yafidun anhim bil ma'ruf wal qist bainal muslimin Dan mereka lah yang akan membayar ganti rugi dengan baik dan adil di kalangan orang mukmin. Kerana Rasulullah ulang untuk setiap kaum di Madinah. Sebagai contoh dalam perkara lain dalam sahihah yang sama wala yaqtul mu'min wala yaqtul mu'minun mu'minan orang mukmin tidak boleh membunuh seorang mukmin lain fi kafirin dalam apabila ada pertikaian dengan kafir orang yang yansu kafir ala mukmin dan tidak boleh menolong orang kafir untuk memerangi orang mukmin wa inna zamatullah wahidah yujir alaihim adnahum dan zimah Allah ialah memberikan perlindungan pada mereka yang lemah Walau mu'min ba'dhum mawali ba'd mabab dun nas. Mukmin itu sebahagian mereka menjadi penolong, pelindung kepada yang lain. Dan barangkali tidak saya baca semuanya untuk dikatakan bahawa beginilah Rasulullah telah letakkan satu perundangan sebagai satu sahabat untuk mengikat seluruh umat mukmin dalam konteks satu kesatuan walaupun berbagai agama dan dikatakan wa nahu la yahul min aqrab bima fi hadza sahifah wa nabillahi wal ladil akhir ay muhdisan aw yuwihi tugas pertama tidak halal bagi orang mukmin yang berikrar dengan sahifah ini dan mereka beriman pada Allah dan hari akhirat mereka tidak sekali-kali dapat menolong orang yang melakukan jenayah ay yunsiru ay yusra muhdisan aw yuwihi ataupun melindungi penjenayah wa nahu man nasruhu aw arahu fa in alaihi lanallah wa adbahu yawm al qiyamah wa la minhu sarfu wal sama-sama memperaskan jenayah tidak boleh seorang menolong penjenayah atau melindunginya ataupun melakukan sesuatu untuk tujuan melindungi pesalah dan khusus yang cukup indah wa wanakum mahma ikhtalaftum fihi min Sekiranya kamu berselisih di antara kamu ada perselisihan dalam konteks kehidupan seharian. Fa inna marduhu ila Allah wa ila Muhammadir Rasulullah. Dan keputusan mutamad dikembalikan kepada Allah dan Rasulullah. Inilah kelas yang paling penting yaitu Rasulullah menjadi pemimpin tertinggi dalam negara Islam yang ditarifkan oleh sahabat ini. Dalam konteks ini Rasulullah menyebut setiap kaum saya baca satu saja. Dan dalam qolas yang cukup indah Wan-nahawad yaum fikum al-mu'minin madamu muharibin. Orang Yahudi terpaksa memberikan nafkah sama-sama melakukan nafkah bersama dengan umat Islam sekiranya umat Islam diperangi di Madinah. Dan mereka bersedia untuk sama-sama menjaga Madinah. Wan-nahud bani Auf ummatun mal-mu'minin lil-yahud dinuhum walismin dinuhum. Cukup cantik dan orang Yahudi Bani Auf. Kami Rasulullah sebut pula Bani Nadir, Bani Konokok. panjang sebutannya setiap kabilah dia sebut satu persatu. Saya sebut satu saja. Orang Yahudi daripada Bani Auf ialah umat yang satu bersama dengan orang Mumin. Dan lil Yahud dinuhum wal muslimin dinuhum dan bagi orang Yahud, orang Yahudi bebas untuk mengamalkan agama mereka. Walil muslimin bagi orang Islam pula dinuhum, bebas untuk mengamalkan Islam ila akhirnya dan inilah yang menjadi ikatan dan menjadikan keadilan yang habadi al-jami' mutasawun amam al-qanun setiap unit ditetandung di kepada undang-undang yang sama tiada bangsawan tidak ada yang bawah semuanya tertaluk pada undang-undang yang sama inilah keadilan yang hakiki yang dibentuk dalam negara Islam pertama. Kita salah berhujah. Kita tidak dapat melaksanakan hukum Allah sebab kita masyarakat majmuk. Di Malaysia kita ada tiga bangsa barangkali yang besar, Melayu, Cina, India. Tetapi zaman Rasulullah terdapat beberapa belas, -belas kaum yang bukan Islam. Dan tuan boleh lihat kaum Yahudi saja, Bani Qanuka, Bani Qarzah, Bani Aus, Azrash, Nadir dan lain-lain dan sekiranya dikumpul Rasulullah sebut satu persatu tanggungjawab setiap daripada anggota ini, kaum ini ada tanggungjawab yang sama sama-sama pertahankan -sama Madinah, sekiranya Madinah diserang oleh musuh, mereka telah bersetia dan terbentuklah negara Islam yang pertama yang dibina di atas taqwa dan ialah sahifah pelbagai pertama yang ditertulis atas pokok bumi dan para, para, para jemaah sekalian mengikut Profesor Muhammad Hamidullah dia mengatakan Sahih Ahmadina ialah the first written consideration in the world dan dialah pelbagaan pertama yang diletakkan di atas sepuluh bumi Rasulullah membawa contoh dalam konteks ibadah dalam konteks kepadabiran dan Islam ialah way of life meliputi seluruh kehidupan daripada kita tidur sampai kita bangun kembali sama ada urusan Pribadi, ibadah dan masyarakat Negara, antarabangsa Semuanya ditentukan oleh Allah SWT Dalam syarah yang Allah turunkan Antara sunnah dan juga Al-Quran Dia turunkan, maka inilah dibincangkan Dengan panjang lebak oleh Profesor Muhammad Abdullah Seorang ulama Pakistan yang sangat terkenal Dan dalam konteks ini kita lihat Dalam keadilan Islam inilah Islam berkembang seluruh dunia Dalam masa yang sangat singkat Ketika zaman Rasulullah, seluruh semenanjung Arab telah sampai Islam. Dan kalau kita kira, Rasulullah berada di Mekah, di Madinah, hanyalah 10 tahun. Dan cahaya Islam telah melepah sampai ke seluruh semenanjung Arab. Kalau kita kira sekarang, keluasan semenanjung Arab, kita bahagi dengan 10 tahun. Dan kita dapat bahawa, 1000 km persegi satu hari, perkembangan Islam yang sangat-sangat luar biasa. Tidak ada satu agama yang berkembang sehebat Islam. Islam sampai ke Parsi ketika zaman para sahabat. Islam sampai ke Mawarahnah, sampai ke Tashkent, sampai ke Samarkand, sampai ke Bukhara ketika pemerintahan kerajaan Umayyah. Amasiyah. Kemudian ke sebelah barat masuk ke Mesir ketika zaman para sahabat kemudian masuk ke Sepanyol dalam masa yang sangat singkat membentuk sebuah tamadun yang terhebat di Eropah dalam kerajaan Andalusia kemudian Islam meneruskan perkembangannya sampai ke utara, ke, ke kawasan Balkan dan kemudian ke sebelah timur, sampai ke negara kita dalam masa yang sangat singkat dan itulah yang dikatakan perkembang Islam berteraskan kepada keadilan yang di terapkan dalam sahih paham dia. Jadi bawa kepada setiap penjuru negara memberikan keadilan kepada seluruh kaum sama ada Islam dan bukan Islam. Menjadi contoh pertama perlembagaan yang diletakkan di atas bumi dan dalam masa yang singkat Islam telah berkembang daripada timur ke barat. Daripada hujung Afrika, daripada Maroko sampailah ke negara kita. Kepulauan Kepulauan Melayu menerima Islam dalam bentuk yang sama Bagaimanakah ketoleransi ke Islam yang disampaikan melalui contoh yang berkembang daripada Sahihah ini Yang menjadi asas kepada undang-undang setiap negara Di Melaka kita ada Konung Melaka Kita ada Undang-Undang Laut Melaka Yang dikembangkan daripada Sahihah Madinah Dalam konteks Melaka kita lihat undang-undang krisis dilaksanakan Hukum hudub dilaksanakan hukum tazir dilaksanakan dalam kawasan Melaka yang kita dapat saksikan sepas sekarang manakala undang-undang harabah undang-undang yang melibatkan undang-undang laut rompak kada laut yang tadi laut ini dikhususkan ada satu undang-undang dipanggil konon laut Melaka kita lihat negara kita telah terbina dengan satu sistem undang-undang yang sangat lengkap kemudian undang-undang ini dibawa ke Pahang dalam undang-undang Pahang Dibawa ke Kedah Dan akhirnya seluruh alam Melayu dilawangi oleh sinar Islam yang adil Saksama Tapi sayang akhirnya kita dijajah Penjajah mengatakan kita tidak pernah ada undang-undang Dan demi untuk mereka Kita harus menggunakan undang-undang mereka Sampai hari ini Sejarah menunjukkan bahawa Undang-undang Islam tetap termaktub Di Kedah, di Pahak Di Terengganu Dan Melaka menjadi model dalam penerangan di alam layu Dan itulah sinar Islam yang telah Sampai ke alam layu dengan adil dan amanah Saya nak fokus hari ini tuan-tuan Bagaimanakah Islam sampai ke Balkan Bagaimana adilnya Islam sampai ke Balkan Iaitu kawasan yang kita sebut Bosnia-Herzegovina Dan dia adalah sebahagian daripada negara di bawah Osmania Bagaimanakah Khalifah, Khalifah Osmania Telah membawa Sinar Islam sampai ke hujung Di timur Eropah ini Apakah sebabnya Islam dapat masuk dengan mudah? Kita lihat rahsianya. Kita lihat Islam masuk ke kawasan ini dalam peperangan Kosovo. Islam apabila masuk satu kawasan yang baru diberikan tiga pilihan. Pertama aslim taslam. Islamlah kamu, nescaya kamu sejahtera. Sekiranya tawaran dakwah ini ditolak, maka dikenakan jizyah. Jizyah ialah untuk menjamin keselamatan orang bukan Islam dalam negara Islam. Sekiranya ditolak juga syarat kedua maka perang diisytiharkan. Dalam konteks Kosovo mereka menolak ketiga-tiganya. Peperangan diisytiharkan dan negara Balkan jatuh pada kurun yang ke-15. Bagaimanakah cepatnya Islam sampai ke kawasan di tengah masyarakat Kristian? Dan di situlah bermulanya kerajaan Islam di Serbia, Bosnia Herzegovina, di Romania, di Kroasia, di Bulgaria itu negara Islam tuan-tuan. Itulah negara Islam yang sudah tinggal kenangan. Apakah sebab faktor yang Islam sampai dengan mudah? Ialah toleransi, keadilan dan Islam memberikan keadilan pada semua masyarakat Islam dan bukan Islam. Itulah rahsianya. Sehingga orang Kristian mengatakan kami lebih cintakan khalifah Islam daripada pemimpin Kristian kami sendiri. Kami lebih cintakan Khalifah Islam sebab Khalifah Islam memberikan keadilan kepada kami. Kami ditindas oleh gereja kami sejak ratusan tahun. Dan Islam dapat menyelamatkan kami. Itu sebabnya kerajaan Islam dapat bertapak dengan cepat sebab rakyat menerima mengalu-alukan kedatangan tentera Islam sebab tentera Islam memberikan toleransi mereka keadilan perlindungan dan setiap individu dijamin oleh negara. Dan itu sebabnya kata-kata yang cukup terkenal better Turkish turban than our pops tiara. Kami lebih suka melihat serban khalifah Islam daripada tiara yang dipakai oleh paus kami sendiri. Dalam konteks ini kita lihat di Bosnia Herzegovina terdapat surat yang diberikan oleh Sultan Al-Fatih yang memberikan jaminan kepada setiap anggota negara yang baru dibuka. Dan kita boleh baca surat ini. Ini surat yang ditulis dan sekarang masih dapat kita baca dalam museum untuk menggambarkan bahawa betapa indahnya Islam dalam negara bukan Islam. Dan dikatakan Bismillahirrahmanirrahim. Ini surat daripada Sultan Al Fatih. Anak Sultan Muhammad Khan Al Fatih. Umlinu lil alam ajma' an ahla al Bosnia wa Perancis ya Qad murihu lima ja hadzal firman asani himati jalati wa nahnu na murbi'an akhir. Inilah saya ingin istihakan satu firman. Firman ialah perkataan Turki. Yang kita gunakan untuk firman Allah. Firman digunakan untuk satu perintah datang daripada raja. Dan di sini diceritakan bahawa kami memberikan jaminan setiap paten mengatakan kami beri jaminan kepada setiap individu dalam negara Kristian ini mereka boleh diam negara ini secara aman tenteram dan sekiranya mereka ingin keluar daripada negara ini negara akan beri pelindungan mereka sampai ke tempat destinasi mereka dan la la had la had min dawlatina sama ada kan nabilan wazirun rajul rajul din aw man fadilna sa'aldu lahum fi syarfihim wa fi amsalihim tidak ada seorang pun pemerintah kami bangsawan kami, tentera kami yang dapat melakukan keburukan kepada penduduk Bosnia Herzegovina. Dan surat ini diberikan tarah cok di raja. Wabilan Hazal Firman. Inilah disahkan Firman ini. Uqsim Saya bersumpah dengan Allah yang maha perkasa. Alladhi halkan abdi yang menciptakan bumi dalam masa empat hari, enam hari para para sama bila amadin yang menegakkan langit tanpa tiang wa sayyidina muhammadin sorry rahmatihi wa rasulih wa jami' anbiya wa salihin ajmain bi annahu la la tanasmahu bi ayyi khalifa min afrad rayatina amru hazal fiman maaf saya Dan surat ini sebagai perintah saya bersumpah dengan Allah. Serta <coughs> so, Tuan mengatakan saya bersumpah dengan Allah. Tidak siapa yang dapat mengubah firman ini. Keadilan akan diberi kepada seluruh rakyat Bosnia dan Herzegovina. Rakyat Romania, rakyat Bulgaria, rakyat Slovenia, itu semuanya diberi jaminan oleh Raja Islam. Tuan-tuan, Romania adalah negara Islam. Bulgaria adalah negara Islam. Bosnia adalah negara Islam. Kroasia adalah negara Islam. Satu masa dulu. Tetapi masa telah berlalu. Sekarang telah kembali kepada negara Kristian kembali selepas kejatuhan kerajaan Osmania. Apa yang saya berkata di sini adalah bagaimana katalansi keadilan yang bersumbuhkan kepada Suhaib Ahmadina yang menjadi model kepada setiap pemerintahan di atas muka bumi. Dan ini terjemahan dalam bahasa Inggeris yang tuan-tuan boleh lihat Tuan-tuan yang pergi melawat ke Balkan ada tujuh buah negara. Masuklah ke Kosovo. Masuklah ke Bosnia dan tengok surat zaman ini masih dipaparkan di situ. Menggambarkan Islam sangat adil. Inilah salinan daripada surat tersebut. Tentera Osmania berada di kawasan Balkan ratusan tahun. Sorry. Inilah tentera Osmaniyah sebelum kalahnya yang memberikan keadilan kepada setiap penduduk sama Islam atau bukan Islam. Dan kita membina masjid di seluruh kawasan Balkan. Tuan-tuan yang melawat Balkan, masjid ini sudah usianya ratusan tahun. Model yang sama yang terdapat di Istanbul, di seluruh Turki dan tuan-tuan pergi kita dapat merasakan sayunya negara yang pernah menjadi negara Islam telah terlepas daripada tangan kita. Sebab kuasa tidak ada lagi pada kita. Kita lihat bagaimanakah cantiknya dalam benda dalam masjid di Bosnia, di Kosovo, di Sarajevo, tetapi pernah dapat menyaksikan keagungan Islam yang bertapak di sini. Dengan penuh keadilan, 500 tahun. Satu jangka masa yang sangat lama. Dan kajian Melaka hanyalah bertahan selama 300 tahun saja. Tetapi kerajaan Osman ya bertahan selama 500 tahun di sini. Melakukan keadilan, toleransi, membina infrastruktur. Dan jabatan ini di Bosnia masih kekal sampai hari ini. Dibina oleh arkitektur, ar arkitek muslim yang sangat terkenal, Mema Sinan Dan meninggalkan kesan-kesan teknologi yang terbaik di Eropah ketika itu. Dibina ratusan tahun lepas. Yang masih berfungsi sampai hari ini. Dan kita lihat betapa indahnya Bendaan yang dibawa oleh Islam sebagai contoh jabatan-jabatan yang terdapat di Balkan, ialah sebagai simbol kemajuan yang dibawa oleh Islam ketika mereka berada di negara Balkan tersebut. Dalam satu hadis Rasulullah ditanya, Rasulullah ditanya, Ail Madinah tainin Awalan al Constantine, aurumia. Rasulullah ditanya, apakah kota yang lebih awal dibuka oleh Islam sama ada Konstantinia kau satu pun ataupun kau maka jawab Rasulullah Madinah Herkong untuk tahu awalan Rasulullah mengatakan kota Konstantipol dibuka lebih awal hadis ini mafhumnya Rom Itali jatuh pada Islam sekarang Rom belum jatuh Rom masih menjadi kota Kristian tetapi dipahami daripada hadis ini Rom akan jatuh dan Rasulullah mengatakan Konstantipol jatuh awal Kemudian Rasulullah silent di situ. Soalan daripada sahabat ialah maksudnya barangkali sebelum ini Rasulullah telah memberitahu bahawa dua kota ini akan dibuka oleh Islam. Constantinople dan Rome. Lalu para sahabat bertanya yang mana dulu dibuka oleh Ahmad Islam dan Rasulullah menjawab kota Her Her Hercules iaitu kota kota Constantinople dan ini berlaku pada tahun 1453. Kita lihat sultan yang sama yang membuka kota Bosnia Herzegovina. Sultan so, Fatih ketika membuka Istanbul, ketika membuka Konstantinopel, perkara yang sama dilakukan. Orang gereja diberikan jaminan, gereja tak pernah diusik dan gereja yang terbesar di Konstantinopel ialah Aga Sofia. Mula-mula sekali selepas pembukaan Konstantinopel, Sultan Al Fatih mencari kubur sahabat besar Rasulullah Abu Ayyub Al-Nasarih. Kemudian direngkaskan, ditemui kubur tersebut Lalu Sultan Fatih menanam sebuah pokok Sebagai tanda Disitulah kubur besar Sahabat besar Rasulullah Yang telah datang untuk berkonservasi Tetapi tidak berjaya Selepas itu Sultan Fatih bersama dengan pembesarnya Bergerak menuju Agasofya Orang Agasofya menganggap Mereka menyangka bahawa Sultan Fatih datang untuk membunuh mereka Dan kata Sultan Fatih kami datang untuk menyatakan Untuk berikan kebasan kepada kamu Gereja ini kamu yang punya Dan sikap akhlak uh, Sultan Al Fatih Telah menikam jiwa orang Kristian Sebab mereka menyangka bahawa Sultan Al Fatih datang Untuk membunuh mereka Sedangkan kedatangan Sultan Al Fatih adalah untuk memberi surat jaminan Kamu bebas Dan betapa dengan akhlak yang indah tadi Sebahagian besar daripada Padri ketua gereja memeluk Islam ramai-ramai. Hampir tidak ada dalam gereja Agha Safia yang tidak Islam. Serta Ahmad Fatih memberikan cadangan. Sekiranya semua kamu telah semua Islam, apakah, apakah pandangan kamu sekiranya saya membeli gereja ini untuk itu kami masjid? Dan mereka bersetuju. Lalu dibawa pada autoritinya dan dijual gereja Agha Safia. Dan ditukar menjadi masjid ada surat yang jelas pembelian daripada Aga Sophia yang dijadikan masjid. Selama ratusan tahun berdiri sebagai masjid. Berasal daripada gereja, tuan-tuan yang pernah melawat Istanbul. Itulah di antara tanda toleransinya Islam. Tetapi sekarang mereka mengatakan Sultan Fatih merampas gereja tersebut. Bohong sama sekali. Diambil dengan secara yang sangat-sangat pembelian yang jelas ada surat resik dan surat perjanjian apabila penduduk ataupun padri telah mulut Islam, mereka mencadangkan sama-sama untuk dijadikan masjid dan dibeli oleh setara fatih dengan harga wang pribadi. Itulah toleransi yang lakukan oleh Islam. Mari kita lihat kembali. Kerajaan Islam bertapak di Bulgaria selama 542 tahun. Di Serbia selama 400 tahun. Di Yunani, Greece selama 400 tahun di kawasan Bosnia Herzegovina selama 539 tahun, di Croatia 500 tahun, di Slovenia 250 tahun, di Romania 490 tahun, di Slovakia selama 20 tahun, di di Hungary selama 160 tahun, di Moldova 490 tahun, di Azerbaijan 25 tahun, di Ukraina, di Ukraine selama 300 tahun. Ukraine tempat perangan sekarang ialah negara kita, negara umat Islam. Masjid cukup banyak di sana. Dan kita lihat Cyprus juga. Kemudian kita lihat Rusia bahagian selatan kita juga kuasai di kawasan Sungai Volga selama ratusan tahun. Dan Kosovo kita menetap sangat lama, 500 300 tahun. Dan di sinilah kita lihat bagaimana kasih Islam berkembang di atas toleransi dan keadilan Islam dan masyarakat tempatan memeluk Islam bagaimana ramai sehingga negara ini Sebagai simbol negara Islam di tengah-tengah uh, Benua Eropah, tuan-tuan Ini zaman modern Ini ialah Presiden Moldova Dia datang ke Turki Dan minta daripada Presiden Erdogan untuk melihat pedang Sultan Sulaiman Al-Qanuni, khalifah Islam yang sangat adil Kata Erdogan, untuk apa kamu nak tengok pedang dia? Saya nak tengok, beritahu bagi peluang saya untuk tengok Erdogan heran apakah sebab presiden ini ingat, ingin melihat pedang. Dan bila diberitahu dalam Ayah Sofia dalam top caper disimpan dalam top Bila dibuka pedang itu dia terus cium. Kenapa kata Erdogan? Sebab saya nak beritahu bahawa pemerintah yang paling adil di Malbawa daripada dulu sampai sekarang ialah Sultan Al-Qanuni. Sultan Sulaiman Al-Qanuni itulah pemerintahan yang paling adil yang kami pernah ada, tak pernah dapat dijelmakan kembali. Tuan-tuan, Presiden Kristian mengatakan tidak ada pemimpin yang lebih baik daripada al qarni yang melintah Madhubah. Di mana Madhubah tuan Madhubah ialah di Balkan. Ini menggambarkan dalam zaman yang moden sekarang. Ketika Eropah memburu Islam, Presiden mereka yang mengetahui sejarah yang sebenarnya datang untuk menunjukkan bahawa kami cinta ke Islam. Mereka bukan Islam. Tapi kami sangat cintakan pemerintahan Islam. Tetapi sekarang, tuan-tuan, mereka ada kata istilah Islamophobia Islam Islam untuk memburukkan Islam. Dan kita lihat satu episod yang kedua. Kita banding dengan keadilan, keagungan apa yang disebut catat Justice yang dibawa oleh UN, United Nations ataupun PBB, Pertubuhan Bangsa satu. Ini ialah simbol mereka sarang laba-laba. Dan kita tahu laba-laba di Wasara untuk menangkap mangsanya. Dan laba-laba yang paling jahat berada dalam Sabah, setiap serangga yang lekat di sarang mereka akan dimakan. Itulah pasapah. Dan mereka mengatakan bahawa kami ingin menjadikan dunia sebagai tempat yang aman. Kita ada Charter of Justice, kita ada Peace and Security, Sustainable Development, Human Rights, Human Humanitarian Assistance and so on. Slogan yang tidak pernah dijemahkan. Mereka ada Char charter of justice, charter of equality, piagam keadilan, segala yang mereka ada. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya. Mereka telah membuat statute, statute of international court of justice, keadilan dalam segma, tapi mereka lah yang menceroboh negara Islam. Ketika mereka mengatakan charter of justice, charter of equality, dan kita lihat bagaimanakah Rusia umpamanya, Selepas kejatuhan Rusia pada tahun 1991, saya bagi contoh-contoh. Maka negara-negara telah berpecah daripada kesatuan Soviet Union, antaranya Balkan. Antaranya negara Balkan telah pecah dan Yugoslavia berpisah daripada Soviet Union. Dalam Yugoslavia ini, terdapat banyak negara termasuklah Serbia, Macedonia, Montenegro, Montenegro Bosnia, Herzegovina, Kroasia, Kosovo. Dan apabila jatuhnya Rusia, mereka mengisahkan diri mereka merdeka. Merdeka daripada Soviet Union. Ini negara merdeka. Negara ini merdeka daripada Yugoslavia dan saya nak fokuskan ialah Bosnia. Bagaimanakah apabila kerajaan Kristian memerintah? Kita bandingkan dengan 500 tahun yang diberikan keadilan oleh umat Islam. Dan ketika itu, pada tahun 1991, pemimpin Islam, Ali telah mengisahkan negara mereka merdeka sebab mereka telah keluar daripada Soviet dan mereka bebas daripada Yugoslavia rupa-rupanya ada perancangan Kristian untuk tidak membenarkan perkara itu berlaku apabila Bosnia telah mengisytiharkan merdeka jirannya Serbia tidak mengizinkannya sebab tujuannya Serbia ingin mengambil Bosnia menjadi negara yang lebih besar dan Eropah telah mengisahkan kemerdekaan Bosnia dan Ali presiden mereka Ali Elzegovic telah mengisah kemerdekaan Bosnia tetapi tidak ditiraf oleh rakyat mereka sendiri, tidak ditiraf oleh jiran mereka sendiri iaitu negara Serbia dan juga Serbia adalah Bosnia dan inilah berlaku toleransi yang tidak menjadi kita lihat bagaimanakah mereka membunuh sesama-sama umat Islam perancangan dilakukan secara, secara, secara teratur untuk menghancurkan Islam sebab mereka mengatakan Osmania sangat zalim. Sedangkan sejarah mereka mengatakan tidak ada pemerintah yang lebih adil daripada Osmania. Tetapi propaganda yang mereka lakukan ialah Osmania negara yang zalim. Sekarang kita balas dendam kepada Islam yang ada di Bosnia. Maka pembunuhan dilakukan. Pada tahun 1995, mereka mengepung kota Srebrenica. Kita kenang siapa hari ini? dan mereka telah membunuh umat Islam begitu ramai. Dan Allah telah berfirman, "Azmal syaitan rajim, wa lan an kalihu, an kalihu dan hatta tabi'a Dan tidak sekali-kali redha orang Yahudi dan ataupun dan nasara sehinggalah kamu ikuti dengan mereka. Dan inilah terjadi di Bosnia. Ini pemimpin mereka, namanya Karazi. Karazi bermaksud untuk hancurkan surah Islam. Dia telah bersumpah untuk hancurkan Islam seluruhnya. Dan dia dibantu oleh dia pemimpin Serbia Demokratik Parti yang menentang kemerdekaan Bosnia. Dan dengan senjata yang negara Yugoslavia yang telah bocah tadi, rupa-rupanya dapat oleh Serbia, bukan oleh Bosnia. Mereka mendapat senjata dan mereka menghancurkan Islam. Mereka membunuh umat Islam seramai-ramainya di Sibarnika pada tahun 1905. Tengok tuan-tuan. Ketika Islam menetah 500 tahun, di sini keamanan yang sangat-sangat indah. Sebaik saja, satu hari saja, mereka telah berpisah daripada Jogja Bajar. Mereka telah dibunuh ramai-ramai. Hanya satu hari. Dalam konteks ini, 8,000 dibunuh pada tahun 1905. Dan cukup menyayat hati tuan-tuan Setiap kota Bosnia dibunuh Kanak-kanak orang tua dewasa habis dibunuh Yang terselamat datang Kita bawa ke negara kita sebahagiannya Dan negara lain tidak mengambil mereka Ini data yang dikeluarkan oleh kerajaan Serbia Tak ramai sangat kami bunuh Kami bunuh sekitar 8000 sahaja data 8000 kami bunuh Yang sebenarnya Hanya Allah yang tahu Dan kata-kata itu Sesuai agung bahasa ialah Petrus Wali, seorang Kristian Ortodok. Rupa-rupanya mereka merancang supaya dibunuh umat Islam. Dan orang ini memberitahu, wahai Petrus, segera kita persidang bahasa satu sebab umat Islam sedang dibunuh. Biar dulu, selesai dulu. Mereka membiarkan supaya umat Islam dibunuh dulu. Baru kita mereka bersedar. Sama seperti di Palestin. Apabila Yahudi membunuh umat Islam, mereka biarkan dulu. Sampai habis, kemudian baru mereka bersedar mereka ulang sekali lagi apabila Maslam dibunuh di Serbia, di Bosnia dan tuan-tuan lebih banyak hati dan sekarang kita tahu bahawa perancangan ini perancangan bangsa-bangsa satu lebih malang lagi tuan-tuan bila Maslam sudah habis habis di Bosnia bangsa Besar satu baru tidak memberikan ruang 3 tahun supaya bunuh semuanya 3 tahun bagi ruang untuk dibunuh Maslam tahun yang terakhir mereka buat perbincangan mereka hantar tentera pengaman ke Bosnia untuk menjaga keamanan supaya rakyat Bosnia yang dibunuh dapat dijaga. Rupa-rupanya yang dihantar mereka berpakat untuk sama-sama membunuh -sama umat Islam iaitu tentera daripada Belanda. Tentera Belanda dihantar untuk sama-sama bekerjasama dengan Serbia hancur ke Islam. Tuan-tuan, baik kita fikir. Sebaik saja umat Islam tidak ada kuasa di Serbia, di Bosnia. Habis dibunuh. Mari kita pelajari. Dan bagaimanakah tentera Belanda bersama dengan tentera Serbia sama-sama berkuasa umat Islam. Mereka mengatakan biar setiap wanita gadis Bosnia melahirkan anak Serbia, anak Belanda. Ingat tak tuan, tuan Belanda datang ke Melaka? Kita masih ingat anak Belanda datang ke Jawa? Mereka ulang sekali lagi di Serbia, di Bosnia. Mereka sama-sama memperkosa umat Islam Dan bahasa bersatu tidak bersedang lagi Mereka kata kami dah serah kepada Belanda Belanda lah yang jaga Dan umat Islam sangat menderita Sebab mereka sama-sama memperkosa umat Islam di sini Tahu-tahu boleh baca Berita yang saya tak sampai Tak sanggup nak baca Bagaimana dunia berpakat untuk hancur Islam Di bawah bahasa bersatu betul sekali Buat tak tahu umat Islam dibunuh Dan ketika dilantik Mereka dia menjadi setiap seorang agung Bahasa bersatu pelacak ini telah berlaku. Tuan-tuan, ingat. Bahasa satu adalah sarang laba-laba. Dia akan makan di sarangnya. Siapa saja. Dia ada anak yang paling jahat. Dia duduk di sarang tersebut. Yang sekarang kita panggil kuasa itu. Mereka makan negara yang kecil. Dan mereka boleh buat segala-galanya. Dan apabila bersidang, mereka guna kuasa itu. Dan mereka tidak akan bersalah. Cukup malam tuan-tuan. Dan kita boleh nyatakan dengan air mata. Ini nasib umat Islam. Nasib orang yang lemah. Kita menangis. Sampai sekarang. Dan beberapa tahun lepas, kita kembali semula ke Bosnia. Keluarga yang jauh datang kembali melawat kubur-kubur mereka yang syahid. Mereka yang dibunuh. Ini cara gambar yang diambil ketika tahun 1965. Mereka bunuh setiap masalah. Rupa-rupanya orang Bosnia dengan orang Sabia rupa sama. Nak test mereka Islam, mereka buka seluar, tengok bersunat, tembak. Hanya dengan bersunat mereka tembak. Mereka tak kenal lagi siapakah sebab orang Islam tidak melaksanakan Islam lagi ketika itu. Mereka tidak solat lain. Mereka sudah tidak solat ketika itu. Mereka minum arak sama seperti Sabia. Tetapi ketika hari pembunuhan, mereka bezakan antara Islam dengan bukan Islam. Yang bersunat dibunuh semuanya ini gambar. Kanak-kanak juga dia bunuh. Apabila mereka terlepas daripada pemudahan beramai-ramai, dua beranak ini lari bertemu dengan tentera Serbia minta supaya diselamatkan dan ditembak gambar ini mereka ambil. Tidak ada kasih sayang. Tidak ada simpati. Mereka menganggap Muslim ini seolah-olah haiwat. Kita banding satu masa dulu ketika Bosnia di bawah Osmania. Yang sifatnya mereka lebih cintakan pemerintah Uthmaniyah daripada padri mereka sendiri. Ini nasib Islam, Tuan-Tuan, apabila kita tak kuasa. Masjid kita diuntuhkan. Dan masjid kita diuntuhkan ini, sengaja tak dibaiki. Kemudian kita baiki, Tuan-Tuan. Negara Arab memberikan wang selepas peperangan dan sengaja kita tak baiki ini. Untuk menunjukkan bahawa, supaya kenang sepanjang zaman. Bahawa apabila kita tak kuasa, nasib Islam disemelih habis. Perkara yang sama berlaku di Myanmar. Di Myanmar tuan-tuan, kita disembelih, rumah kita dibakar. Di Xinjiang kita di sebelah dan kita dibunuh. Di Palestin jangan cerita lagi. Di Yaman kita dibunuh. Di Syria. Sekarang kita lihat kembali bagaimanakah bahasa satu menangani masalah Bosnia. Ini sebahagian daripada mereka yang terbunuh. Yang gambar mereka disimpan sampai hari ini sebagai kenangan dan sebahagian mereka dibawa ke Malaysia antara negara yang bersimpati Malaysia Malaysia sangat bersimpati dan kita bawa ke bangi kita kita letak di sengah ramal ramah daripada kita yang menjadi sukarelawan untuk memberikan pertolongan kepada mereka Setelah pas negara mereka aman, mereka kembali semula Malaysia pergi berjumpa dengan mereka Malaysia mengatakan kamu kamilah tolong dulu, tak ada kami tak pernah Malaysia tak pernah tolong kami pun mereka jawab padan mereka dilakukan demikian penduduk Malaysia pergi mengatakan kami datang untuk melawat tengok kamu apa yang pada sekarang Malaysia tak pernah tolong kami kata pemuda mereka angkuh tuan-tuan yang semati kerajaan, kerajaan Perancis kerajaan Belanda selepas membunuh Islam bersama dengan Sobiyah kami minta maaf boleh tak? ya kami minta maaf kami membunuh kamu wahai Bosnia kami minta maaf sekarang. Sama seperti Perdana Menteri Australia yang membunuh orang Maori jutaan. Beberapa tahun lepas kami memang membunuh orang Maori, kami minta maaf. Itu saja yang mereka lakukan. British supaya dipaksa supaya minta maaf dia membunuh orang Maori di Australia. Sampai sekarang British tak nak tak minta tak ingin minta maaf. British membunuh satu juta orang India pada tahun 1900. Dan mereka tak mau minta maaf sampai hari ini. Tetapi Belanda yang membunuh Muslim Islam di Serbia, di Bosnia, mereka minta maaf. Kami memang membunuh. Kami minta maaf. Okey, selesai. Nyawa telah melayang dan minta maaf pada masa yang sangat lewat. al Syaitan Rajim. Wa qaradilu mu'minum min al Min al-firam min al-firam imanahu. Atakna rajilan ayakur Rabi Allah. Wa qarja'akum baitum mirabikum. Wa Wahyaku kata pan pan dikata Ila akhir. Ini kisah ketika zaman Nabi Musa as. Dalam istana Pirau ada orang beriman, pemuda beriman ini. Dan pemuda lelaki yang beriman ini daripada keluarga Pirau, dia menyembunyikan keimanannya. Dia berkata kepada Pirau, Atak Nur dan Ayat Allah, apakah kamu wahai Pirau? Membunuh orang yang mengatakan Tuhanku adalah Allah Memang benar. Bosnia dibunuh kerana mereka dikatakan beriman. Sedangkan mereka tidak mengamalkan Islam sama sekali. Ketika mereka dibunuh oleh Serbia, mereka tidak kenal lagi syahadah. Dan ada keluarga kita, ada pelancong yang pergi ke Bosnia sebelum di Semelih. Mereka minta untuk solat dan mereka azan. Kata orang tua Bosnia, itu lagu yang kami pernah dengar dulu-dulu. Satu masa dulu kami dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar Mereka kata itu lagu Mereka tak kenal lagi salat Dan mereka ada kata-kata itu Tuan-tuan yang semati Apa pun yang berlaku Pengajaran pada kita yang masih hidup Kita lihat bagaimanakah Pendeta mereka Dan mereka mengatakan Kami bunuh hanya 8,000 orang di Sebenarnya Hari ini kalau ada tempat yang lembah Gali temui ratusan banyak lain Maksudnya senara yang mereka begitu tidak tepat. Mereka kecilkan bilangan yang dibunuh. Sebenarnya yang dibunuh jauh lebih besar. Ya Allah, hanya Allah tahu. Tuan-tuan, ini nasib bila kita tak kuasa. Ini nasib di mana saja dunia apabila kita umat Islam tidak ada kuasa. Dan tuan-tuan, Rasulullah berfirman bersabda yang dibaikan oleh sahabat Maula Rasulullah Yusyik an tada aku alaikum amin umam min kulli ufuk ufuk hampir kamu akan datangi oleh manusia daripada seluruh ufuk kama tada al aslah akalah ila qasantiha seperti mereka sedang menghadapi makanan di atas meja makan mereka bila ditanya oleh kepada Rasulullah ya Rasulullah kami kilat yamazin apakah hal itu kita sedikit qala la tidak ya Rasulullah walakinnakum wasaun kausain kausain sail tetapi kamu orang itu ramai tetapi kekuatan kamu seperti buih. Tidak ada kekuatan. Ya ja'ala al-wahan kulubikum. Dalam jiwa kamu, dalam kalbu kamu telah dimasukkan penyakit wahan. Wa yanzu rabu min kulubikum min kulubikum Dan musuh kamu tidak takut sikit kepada kamu. Li hubbikum adunya sebab kamu cinta ke dunia. Wa karhatikum al-maut sebab kamu benci kamu mati, kamu cinta dunia, kamu akan dimakan oleh musuh. Benar kita dimakan. Kita dimakan di Bosnia, kita dimakan di Zinja, kita dimakan di Kashmir, kita dimakan di Myanmar, kita dimakan di seluruh dunia. Benar hadis Rasulullah yang kita saksikan pada zaman kita. Dan akhir sekali, NATO baru bertindak. Selepas seluruh Islam telah mati dan tak ada lagi yang dibunuh, NATO pun muncul dan menjadi hero kepada Bosnia. Dan dia masih mendabit dada hari ini, kamilah yang selamatkan Bosnia. Selepas lima tahun mereka disembelih, maka tahun yang kelima baru mereka datang untuk tunjukkan simpati kepada mereka yang, sebelih, yang telah sembelih. Yang tinggallah sebahagian kecil umat Islam yang masih ada. Ini ialah bangsa bersatu. Yang di dalamnya ada anak lalabah yang sangat jahat. Dia menjadikan bangsa bersatu untuk hancurkan apa yang dia hancurkan. Dalam kota sini, dia hancurkan Islam. Dia gunakan bangsa bersatu apabila Bosnia mengharapkan bangsa bersatu segera menurut mereka. Mereka tangguh lima tahun. Baru mereka bersedang dan umat Islam sudah habis dibunuh. Ini yang berlaku pada tahun-tahun lepas. -tahun dan inilah nasib kita. 30 tahun berlalu, yang kita yang muda dulu kembali semula melihat hanyalah batu nesan yang masih ada. Umat Islam dibunuh. Bukan sahaja di Bosnia. Di seluruh dunia. Dan kita kalau kita bincang di Zanjian, lebih dahsyat. Dan mari kita ambil tebar Yang hanya mereka dapat lakukan Ialah melawat tampak yang mereka jangka Di situlah tempat pembunuhan Dan mayat yang tidak dapat kita bilang lagi Pada rumput yang hijau Menjadi tempat penguburan Yang kita dapat saksikan sampai hari ini Dan Karazik dibawa ke mahkamah Ini pembunuh Yang membunuh 8000 maklumat Islam Dan dia bawa ke mahkamah Dia kata pada dia, Kenapa kamu bunuh umat Islam mahkamah olok-olok kenapa kamu bunuh Maslam? Islam dia jawab apa dia jawab sebab Amerika kata dia nak bunuh Maslam, Islam tapi tak bunuh kami buat lebih, lebih awal Amerika kata dia nak hapuskan Islam di dunia tetapi tak pernah buat jadi kami buat lebih awal itu jawapan ikhlas tetapi jawapannya tak pernah disiarkan sepatutnya saya diiktiraf sebagai hero kepada Kristian sebab saya berjaya membunuh ramai umat Islam di Bosnia. Bosnia telah habis umat Islam, kata Khazri. Dan kata Hakim, ya. Hakim memberikan hukuman 40 tahun penjara sebab ketika dia membunuh usia dia 40 tahun. Kemudian dia merayu. Saya tak puas hati saya di penjara 40 tahun. Sepatutnya saya dianggap sebagai hero pada dunia. Sepatutnya saya diangkat sebagai hero dunia. Sebagaimana Yahudi diangkat sebagai hero dunia akan membunuh umat Islam di Palestin, sepatutnya saya diangkat sebagai hero dunia akan membunuh umat Islam di Bosnia. Itu jawapannya. Tuan-tuan, ini nasib kita dah kuasa. Sebab kita baca dan dibawa ke mahkamah tutup bicara sama ada dia di penjara atau tidak, wallahualam. Selesai. Supaya umat Islam puas hati dia dipenjarakan. Membunuh 8,000 hukuman penjara dan dia minta direngankan dan dibebaskan. Mereka yang pegang mahkamah, mereka yang berhujah, umat Islam dipermainkan. Tuan-tuan, ini ialah Milosevic pun ditangkap. Membunuh ribuan umat Islam, ditangguhkan perbicaraan dan dia mati belum dapat dihukum. Selesai. Sama ada betul yang mati atau tidak? Wallah alam, kata mati. Tak ada dah. Tak ada lah. Tak, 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 tak ada apa mahkamah lagi. Dia sudah mati. Umat Islam dipermainkan. Membunuh ribuan umat Islam. Hanya dibawa ke mahkamah. Dan dia sudah mati. Tak ada lagi lah. Hukuman. Ini yang sangat-sangat jahat. Namanya Rarkuk Malavik Maladik. Dan dia membunuh tak kurang pada 8000 orang. Dan dia juga diberikan hukuman yang sangat-sangat ringan. -sangat ini ialah wanita yang membunuh. Wanita ini membunuh ribuan umat Islam. Bawa ke mahkamah. Mahkamah kata kita tak boleh hukum orang perempuan sebab kesian dia perempuan, kita lepaskan dia. Tuan-tuan, kita dipermainkan. Apakah dibincangkan bagaimanakah mereka? lakukan pada Islam untuk menghina Islam ini wanita tak boleh kita hukum kita lepaskan mereka selepas 11 jin 11 tahun dia di penjara kita lepas sebab dia perempuan tak boleh kita penjara lama-lama dan ini juga presiden Kroasia yang juga bertanggungjawab membunuh umat Islam dan dia juga mati sebelum dipenjarakan selesai kita dipermainkan dan azab macam setan wa iza wa la tusir biqalu inna mana musrihun ala innahum hum musidun lakilla Allah menyatakan sifat mereka itu orang yang, yang munafik itu atau kafir bila dikatakan mereka jangan kamu lakukan keburukan atau kewami mereka mengatakan kami lakukan kebaikan tepat jawapan karazih kami lakukan kebaikan dia jawab dalam mahkamah dia kata kami lakukan kebaikan dia membunuh 8000 dia kata kami lakukan kebaikan kami lakukan kebaikan dengan menghancurkan Islam Dengan hancurkan Islam, itu kebaikan Ini Karazik Tak tahu dia hidup atau tidak Dia berkali-kali masuk Untuk merayu, supaya dilepaskan Dan lepas itu, angkat dia sebagai hero Kepada Serbia Sebab dia berjaya membunuh Islam, itu permintaannya Dan Mereka mengatakan Kami melakukan kebaikan Allah kata, ketahuilah Sehingga so, mereka lah ke, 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 ke tetapi mereka tidak merasakan mereka melakukan keburukan. Mereka tak rasa langsung mereka lakukan keburukan. Mereka rasa mereka lakukan kebaikan. Sedangkan mereka membunuh ribuan orang Islam. Dan itulah tuan-tuan untuk kita sama-sama renungi. Dan tinggallah bosnya dalam kenangan. Jangan lupa. Siapa yang tak belajar sejarah, sejarah akan ajar dia sekali lagi. Mari kita belajar sejarah bosnya negara kita pula. Kita boleh merdeka dan bagaimana perjuangan mereka dahulu yang kita sekarang ni maneh daripada perjuangan mereka dahulu sekarang yang tengoklah kubur-kubur yang penuh di bosnya hanya dapat membaca sebahagian pada nama yang mereka korban ya sebahagian tidak tahu dan inilah di mana saja tuan, -tuan pergi melawat ke kuburan tetapi sayang mereka tak bawa pergi ke kubur mereka elak daripada kubur dan inilah setiap pinggir bandar mereka, setiap kota mereka ada kawasan kubur yang itu bukan tanah pokok barat. Sebab umat Islam dibunuh di situ dan ditanam di situ, dikuburkan di situ. Dan tuan-tuan, kita ingat kembali wajah-wajah mereka yang diketahui. Dan sekarang kanak-kanak yang selamat ketika pemudahan, inilah sebahagian mereka datang ke Malaysia. Sekarang mereka sudah besar. Usia mereka sudah remaja, mereka sedar saja Sepatutnya mereka kenang sejarah ini. Lebih pada kita. Sebab mereka lah yang terlibat sekarang. Mereka tengok kembali sifat mereka. Mereka baru saja tersamat di pembunuhan. Dan Bosnia, kekal Bosnia. Walaupun ada sebahagian mereka kembali kepada Islam selepas mereka dibunuh. Tetapi sebahagian lain masih kekal seperti sebelumnya. Alhamdulillah selepas peristiwa ini kita lihat sekolah-sekolah masjid telah dipenuhi kembali. Masjid yang ditinggalkan ketika zaman Rasulnya sebelum mereka disembelih yang telah ditinggalkan sekarang dibaiki kembali dan mereka membuka kembali dan mereka menuhi masjid mereka dalam masjid yang tidak sebarang ramai. Sepatutnya sekarang mereka sudah penuh masjid sebab pengajaran daripada apa yang berlaku. Ini ialah gambaran masjid yang masih ada yang tidak dihancurkan dan dibaiki kembali mereka juga sudah kembali kepada madrasah yang sebelumnya adalah madrasah-madrasah sebagaimana negara Islam yang lain yang menghasilkan ulama-ulama dan tertinggal kosong untuk ratusan tahun. Dan sekarang mereka cuba kembali ke sekolah mereka dan buka sekolah tariqah dan sebagainya, sekolah Islam dan cukup menyayati. Tuan-tuan, satu pasar telah berlalu. Kalau kita anggap andaikan Rasulullah bermula dengan fajar yang pertama dengan dengan hilal yang pertama. Hilal ini membesar, membesar menjadi penama dan alis sejarah mengatakan, ahli sejarah mengatakan kemuncak perkembangan Islam berlaku dalam kurunnya ke-8 hingga ke-10. Kemudian semakin lama semakin kita mengocok umat Islam jatuh ketika mereka berada di atas. Mongolia, Tatar menyerang Irak, menyerang Baghdad, hancur ulama. Kemudian kita lihat satu demi satu negara dijajah. Kemuncaknya seluruh negara Islam dijajah. Dan seolah bulan kita semakin lama semakin kecil. Dan hilang di hujung ufuk langit. Dan sekarang kita menyambut awal Muharram. Pemuda depan saya. Kita ulang sekali sejarah kita yang sudah lengkap. Satu pasal telah lengkap. Daripada hilal ketika zaman Rasulullah. Sampailah bulan yang paling kecil telah berlabuh di pokok langit dan sekarang kita menyambut Muharram dan awal Muharram telah bermula dan apakah kita kembali kepada Al-Quran ketika zaman Rasulullah hukum yang tertinggi adalah Al-Quran sunnah Rasulullah tapi sayang negara kita kita mengambil hukum selain pada Al-Quran kita mengambil kemalau sebagai undang tertinggi negara kita dan kita harapkan syurga Mari kita ambil itibar daripada peristiwa ini. Jangan sampai kita mengulang kembali sejarah yang malang umat Islam di Bosnia. Dan marilah kita membina kembali supaya pasar kita pasar yang indah, pemuda-pemuda saya ingat kita memulakan pasar baru dalam sejarah umat Islam. Dan kita lihat mahasirah kita bertemakan perpaduan. Perpaduan yang hakiki sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Imran sebagai penutup. Auzubillahi minasyaitanir rajim wa ta'tasum bihabillah jamii'an wala tafarruqu waskuru ni'matullahi alaikum isku antum ada isku tu ada fala habbanakum fasbatum binama ikhwana wa kuntum ala syata'ati min nar wa anqadzakum minha kazalikum wallahu lakum ayatihi lakum tahtadud dan bagangkan teguhlah kamu dengan tali Allah seluruhnya kalau kita berpaduan ialah dengan tali Allah tidak boleh berpaduan dengan bangsa lain dengan cara lain Allah mengatakan berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah seluruhnya. Wala tafarraqu jangan kamu pecah. Wasqulu ni'matullah 'alaikum dan ingat nikmat Allah pada kamu iskutub adaa ketika kamu bermusuh. Fala fa bainukum la fa lalu Allah mempertautkan mengikat hati kamu pas waktu mati ikhwana kamu menjadi persaudaraan dengan nikmat Allah. Wa kuntum ala syafa minna. Sedangkan itu kamu sudah berada di hampir jurang neraka. Wa anqazakum minha dan Allah selamatkan kamu daripada neraka. Kazalikum Allah lakum ayatih. Demikianlah Allah menjelaskan ayatnya. La'alakum tahtadun. Mudah-mudahan kamu berboleh petunjuk. Dan tema tahun ini ialah perpaduan. Jangan kita cari perpaduan selain daripada takdir Allah sebab perpaduan dengan bangsa-bangsa curiga daripada bangsa lain dan bagaimanakah sejarah sejarah kita Melayu mengkhianati bangsa Melayu? Ketika zaman Melaka Melayu mengkhanti Melayu. Ketika di Petani bagaimanakah bangsa orang Melayu mengkhanti perjuangan Melayu? Melayu tidak boleh menjadi asas kepada perpaduan. Yang asas perpaduan ialah waqta bihabillah. Dengan taat Allah, dengan takwa, dengan iman, itu saja yang dapat mengangkat kita. Dan ekonomi tidak dapat mengangkat kita. Ada orang ekonominya sangat tinggi negara kita dan ekonomi tidak dapat mengangkatkan kita dan ekonomi semakin merodum dan perpaduan akan terpisah oleh itu marilah kita kenal kembali kita kembali pada jalan pangkah kita sebab kita sedang berada awal hijrah dan kita mula sekali lagi pasar anak-anak muda kita ingat kita mula kembali satu pasar yang telah kita tinggalkan pelajar sejarah sebab siapa yang tidak belajar sejarah sejarah akan ajar sekali lagi dan saya sudah hinaan apabila tapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tasbih wasallam